Tem uma carne. Nossa, tá frumosinho. Apo PC, né? Wajib baju kau kawan. Jangan lupa like, subscribe, tell kawan-kawan. Kita nak masak ni. Mari pergi Zola ni. Tadaa! Assalamualaikum Arena. Kisha akan makan KFC. Yeah. Macam biasa, sepena gaji YouTube dah gaji. YouTube dah gaji. Ha, yes, belanja family makan KFC. KFC! Ya, sebulan sekali je. Okay, are you ready? Edit, 3, 1. Baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Manirahi Allahumma barikana fi ma razaqana wa qina azabana ya Allah, berkatilah rezeki kami dan jauhilah kami dari azab neraka. Amin. Nolo. Eh, jap. Yes, makan KFC mesti ada kena ada challenge. KFC celup samyang. Kuat. Wait. Aku tu sampai habis boleh. Sebenarnya dekat ayam dia. Kat ayam dia. Tinggi. Kat depan sikit. Me. Ih, yang keluar. Ai, mana dia keluar? Cik. Kena. Yo. Me nice. Nice. Serang. Akhirnya makan apa dulu? Kentang. Sedap ke tu? Betul. So, yes, nak makan koslo dulu. Sayang. Sayang. Sayang lagi. Ini last meal. Poti makan. Nak sebel kentang. Mashed potatoes. Tu dia. Mak Datuk sedapnya. Makan samyang. Okay, jom kita makan samyang. So, depan ni kita dah tak boleh nak minum air. Astaghfirullahaladzim. Apa PC ni? Sedap ke macam tu? Okay. Tu dia. Ayam pertama. Cukup tak ni kalau macam ni? Kita mandikan dulu eh. Hala-hala tambah ikun sikit. Dah nampak punya berdarah tu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kenapa nak ke? Kenapa? Kena tak sini? Tak kena. Tu kena. Jangan makan itu, makan yang belah sana. Kurang pedas, tambah sikit. Kelagi. Kungkung, kelagi. Kita makan. Okay, makan tutup mulut. Rasa dia pedas.
Lebih pada pedas sedap. Jom makan. Macam rasa macam tahan dia, macam punya dia tak saya mesti tahan. Tambah lagi ya? Tak, tambah. Okey, dah lah. Kucuk. Macam. Один. Kita kena makan elok-elok. Contohnya. Makanan kanan. Makan ni. Sorry, so much. Makanlah sikit, makan sikit. Makan yang larat, ya. Boleh separuh yang mana, ya? Separuh ni je. Perlu. Mana? Ini untuk mama lah. Bagi mama. Sedap ni.
먹어 솔로. 하나비에서 아밤 나이한다. 나? 아밤! 아밤! 나 아이암 라기다! 나 아이암 라기다! 아밤! 타나 아디 나 아이암 라기 예스 다 봐서 마켄 오 사면 기타 나 아베라 내가 빌리 바루 니 sekejap minum air dulu. Wah. Saya akan makan laju-laju. Laju mana? Laju ni. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, mula. Astaghfirullahaladzim. Biasa anjing. Apa pasal mulai ya? Bertenang, bertenang. Bertenang, bertenang. Itu matahari kan? Itu bulan. Malam, malam ada bulannya. Bulan, bulan, kalau ada bulan, ada tu kan bintang. Mana? Abang, nak ayam tak? Belum. Last. Jom balik cepat. Ha? Jom. Kita buat macam busur ni. Jom kita potong. Potong kita busukkan lagi. Las. Hai. Saya jumpa lagi tuan-tuan di video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudah menonton. Ya, dengan Bibi Zola makan KFC. Sama menyambut saudara. Sampai, see ya.